buram cak sik rap cak. Oi. Oh, frilek oi. Ki feel mati. Real tak sik. Buang ki mantau ki nak dang. Oi, oi, tahu, tahu, tahu. Tahu. Lalu tolak ija. Dua jam sejam. Dalam tiada. Irial tak sedikit. Iki. Oi rat tak ih tak kai nat. Wa cha su do mo di di na ma. Na kam nam nu. Ka ke do ya. Ka ke na ko na chi. Video do na ge ji. Lagi. Thank you.
ulang.